Podcast ini dibawakan oleh Galaxy X Fragrance, home of Fragrance Faculty Basin. Sabah, dapatkan perfume original dengan harga yang murah di pasaran. Untuk membeli layari www.galaxyxfragrancestore.com ataupun WhatsApp 0148383239 hari ini. So hari ini podcast untuk episod ni sepatutnya tadi intro sudah rekod tapi ada masalah teknikal jadi kita roll balik on to the show. Baiklah, selamat mendengar sekali lagi di episod yang ketiga Jazz and Co Podcast. Kali ini saya ada Instagram saya sendiri, so kamu boleh just cari saya punya Instagram Jazz and Co Podcast. Lepas tu kamu boleh follow and saya akan update macam-macam lah di sana berkenaan dengan ini podcast. Dan seperti yang saya cakap awal-awal tadi, malam ni kita ada special guest. Beliau adalah seorang pensyarah berbackgroundkan Master of Economy. Dia ni saya panggil dia Madam Nelofa Sepanggar. Sebab dia punya news selalu keluar di berita harian, NST, Daily Express, antara artikel-artikel yang beliau TV pun interview dia, radio pun interview dia juga, antara artikel-artikel yang pernah keluar tajuk dia stabilkan politik dan pandemik demi kelangsungan ekonomi. Lepas tu dia ada juga tulis make our economy great again. Daily Express specific goals, strategy needed to free Sabah from poverty, dan banyak lagi lah penulisan jurnal-jurnal yang beliau terlibat. So beliau ataupun guest pada episod ini tidak lain tidak bukan Puan Herniza Roxanne Marcus. Hello. Halo. Dengarkah saya punya suara? Ya, dengar. Okay. Sorry Madam Nalfa, kacau malam-malam. Apa kabar? Syukur. Sihat. Alhamdulillah. Okay. So ini kali pertama, ini bukan kali pertama lah kita berpodcast. Sebelum ni ada juga di cakap-cakap podcast, tapi yang itu lebih kepada macam saya bagi soalan, lepas tu Madam sendiri reply di WhatsApp begitu kan. So kali ni live. Yeah. Dia tidak ada filter-filter, dia tidak edit-edit, dia terus apa yang kita cakap hari ni sekarang ni terus dia record lah. Yeah. Tidak busy kan ni? Tidak busy mau marking paper kah ataupun mau prepare untuk besok punya lesson plan kah? Uzeh. Sekarang student cuti, jadi Cuti. adalah relax sikit orang bilang. Bulan 10 baru orang kembali. Sekarang sem break lah. Ya, same break. Untunglah kalau jadi student cuti. Anyway, kita malam ni kita mau cerita tidak begitu berat, tidak juga begitu ringan. Topik mengenai pasal ekonomi lah. Sebab kalau kita tengok sekarang ni di mana-mana platform social media ke TikTok ramai orang-orang yang mengeluh pasal keadaan ekonomi yang tidak begitu stabil sekarang ini. Selepas itu banyak juga baru-baru ni kalau tidak salah viral di social media berkenaan dengan kita punya mata wang, kita punya ringgit Malaysia agak teruk jatuh dia. $1 lebih kurang dalam RM4.70 something sen macam tu. So kita santai lah kan. Okay, kita cuba kupas sebenarnya kenapa orang mau bising pasal kenapa juga orang mau bising pasal kita punya mata wang jatuh. Kita bukan mau pergi US pun. So kenapa orang bising, itu yang pertama. Dan kedua, apa implikasi secara general ataupun bukan secara spesifik kalau kita punya mata wang jatuh tu kan, Madam, apa efek dia sebenarnya pada ekonomi terutamanya di Malaysia ni lah. Okay. So sekarang ni yang orang kecoh start dari yang $1 equals to
RM RM4.5. Betul. So nilai RM4.5 ni dia macam zaman Asian Financial Crisis yang masa 97 hingga 98 tu, Mhm. yang pada mulanya masa 96, okay, Mhm. kita sebut sejarah dulu Okey, boleh. yang masa 96 kan kita punya ringgit Malaysia tu RM2.5 bersama dengan $1. Tapi tiba-tiba George Soros attack kita punya RM, dia kata RM ini akan jatuh. Lepas tu tidak lama kemudian jatuh kepada itulah RM RM4.5 dan ada yang paling worst RM4.75 kalau tidak silap saya masa 97 hingga 98. So orang di Okey. sini sebab nilai dia lebih kurang sama macam yang masa zaman Asian Financial Crisis. Jadi ia menimbulkan macam panik sedikit lah. Lagipun Mhm. ya mungkin ada setengah orang macam kita ni yang bukan menukar wang mungkin kurang bising lah kan. Tapi Mhm. bagi macam pengeksport Mhm. ataupun pengimport diorang bising lah sebab diorang kena beli menggunakan US dollar. Jadi kalau bayangkan kita perlukan dalam RM100 Mhm. itu, kalau kita kena ganti, kita kena ada 450 Mhm. berbanding dengan RM4 sebelum ni perlu 400 ya. Tapi Ah. lepas ni kita perlu RM450 dekat 500. So orang yang pengimport tu akan rasa macam halnya begitulah Yalah, antara kalau dia. daripada sebab kalau ikut secara logiknya kalau kita mau beli barang harga 100 tapi Hmm. disebabkan currency itu sendiri dia melambung hingga RM400 kira memang mahal lah sebenarnya. Tapi Iya, kita kena tapi kalau ya. kalau sorry, kalau pengekspor dia kita punya RM ni akan lebih kompetitif lah sebab Hmm. itu kebagusan dia kepada pengekspor. Sebab kita punya ringgit rendah, jadi mungkin orang akan membeli kita punya barang begitu Pak. Oh, okey, faham. So maksudnya Uh, kita punya GDP boleh increase lah disebabkan kita punya mata wang turun lah. Adakah ya begitu? betul begitu. Iya betul. Sebenarnya bila mata wang kita punya currency ringgit Malaysia jatuh, tidak Hmm. juga kita boleh terus pandang ke arah yang keburukan. Saya sebenarnya ada juga kebaikan dia lah, ada win-win juga lah di situ. Walau macam mana Iya. tu, itu yang saya rasa macam mungkin tidak begitu banyak orang tahu, tidak begitu Hmm. banyak orang aware sebenarnya apa Hmm. kelebihan bila kita punya currency jatuh lah. Tapi sebenarnya Hmm. mana-mana yang jatuh ni apa macam tidak nice lah sebenarnya sebab kalau jatuh ni sakit pun orang bilang. Kecuali jatuh Iya cinta lah betul. kali kan. Hai. Okay, anyway, kita sudah cerita pasal efek dia daripada currency kita punya mata wang tu jatuh. Okey. Seterusnya ada lagi yang orang bising-bising pasal OPR. OPR, overnight apa Ah, sebenarnya ni, overnight apa sebenarnya full term ni? Sorry. overnight policy rate. Overnight policy rate. Okey. Um, Bila mana setakat ni saya tengok macam sudah 2 kali naik 0.25%. So maksudnya equal Tiga to kali sudah. 3 kali sudah. Wah, nah tengok saya pun tertinggal jauh sudah kalau begini ni. Mhm. Apa yang saya faham bila mana OPR ni dinaikkan, yang menaikkan OPR ni adakah kerajaan ataupun bank negara? Ya, secara bersama lah. Oh, Bank negara tu bersamalah. adalah kerajaan lah. Bank negara Malaysia tu adalah kerajaan lah. Atas Uh, nasihat bersama lah. saya Uh, ingatkan uh, separate entity, macam bank negara ni dia sepatutnya macam independent punya body dan cuma orang akan tidak, consult sebab dengan government. hmm, Oh, so dirang orang yang bersama-sama. uh, polisi-polisi tu uh, rasa macam bank negara yang menjalankan polisi itu kan, tapi sebenarnya atas arahan siapa? Arahan kerajaan lah. Oh, okey, faham. Okey, faham. Ini kalau jawab apa ni boleh sudah ni. Saya. Anyway, um, kebanyakan orang
sebab ada satu saya nampak di social media ni, dia kira dia gelar diri dia ni financial advisor lah, di mana beliau Hmm. selalu berkata ataupun bercerita tentang OPR, di mana kalau OPR ni naik sebenarnya ada impact kepada si peminjam-peminjam, khususnya mana-mana loan yang bergantung dengan OPR. Kalau contoh macam kereta begitu kan, kadang-kadang Hmm. most of the kereta punya loan, dia punya rate is flat rate, dia tidak akan ada kenaikan. Berbanding Hmm. dengan loan-loan, contoh kalau kita loan property, contoh macam loan rumah dan yang Hmm. lain-lain tu, dia akan ada impact daripada OPR tu, kenaikan OPR tu lah. So Hmm. soalan di sini, uh, sebenarnya bagaimana, mungkin Puan boleh kasih faham sikit lah, terutamanya orang-orang macam saya yang kurang faham ni kan. Hmm. Macam mana sebenarnya, di mana mekanisme ataupun di mana dia punya channel ni yang OPR ni menyebabkan apa sudah ni, dia punya rate tu berubah, variable rate dia berubah. Adakah disebabkan bila mana kalau dia punya OPR tu naik, lepas tu itu dia punya rate terpaksa dinaikkan ataupun sengaja dinaikkan atau bagaimana? Ah, OPR ni kalau kita mau perkenalkan OPR ni adalah interbank charge. Maksudnya Mhm. rate antara bank Hmm. OPR. So bank macam CIMB dengan bank negara begitu contohnya lah. Mhm. Tapi bila kadar ini dinaikkan, contohnya macam kalau kita beli sesuatu barang di iPhone tempat 14, iPhone satu, 14 lah. Kita contoh saya tidaklah contohlah kita contoh lah beli contoh. Contoh lah kan. contohlah kalau kita beli iPhone 14, saya beli sama kamu lah, Jess. Hmm. Contoh saya beli kan 7,000, contoh lah, contoh. Mhm. Mahal lah dari harga pasaran. Hmm. So, lepas tu bila saya mau jual itu phone, saya tidak mau pakai. Hmm. Tapi saya mau jual. Adakah saya jual harga rendah ataupun harga tinggi? Sudah mesti menguntung kan. Mesti mau untung lah. Hmm. Jadi, itulah dia punya mekanisme. So, dia akan bagi efek kepada mungkin yang peminjam uh, yang potential customer, dia kebaikan dia, potential customer akan terdiscourage ataupun tidak mau meminjam lah sebab harga rate mahal. Maksudnya di sini Ah. cerita dia tadi bila interbank charge tu mahal, jadi bank akan charge kepada customer lagi mahal ataupun Oh. sama dengan itu OPR lah. Jadi Okey. sebenarnya tindakan kerajaan tu sebenarnya dia mau mengurangkan perbelanjaan rakyat supaya pressure inflation tu kurang. Hmm. Walau bagaimanapun dalam masa sekarang ni COVID punya kekacauan tu dia tidak lagi berdasarkan teori-teori ekonomi bah. Mhm. Ya. Sebenarnya kerajaan ni try untuk mengaplikasikan contractionary monetary policy, Mhm. dasar kewangan mengunsur. Maksudnya dasar kewangan mengunsur ni di dijalankan ataupun diaplikasikan, diimplementasikan ke masa inflasi. Mhm. Maksudnya kita mau kurangkan perbelanjaan orang. Jadi kita kasih naik rate supaya orang tidak meminjam. Bila orang tidak meminjam, kuranglah orang punya spending. Begitu. Okey. Tapi masalahnya sekarang ni, bila OPR naik, orang yang peminjam yang sedia ada, Mhm. macam yang terutama sebut tadi itulah yang ambil property loan ataupun housing loan tu, orang akan terasa susah lah sebab orang ambil flexible rate kan, terutama yang ambil flexible rate. Of Mhm. course, dia akan rasa macam, aduh susahnya. Terbeban lah Dan sebab dalam masa bayaran naik sudah kan. terbeban, bayaran naik. Jadi dalam masa yang sama, dia akan terpaksa kurangkan dia punya perbelanjaan dari segi goods and services lah. Mhm. Cumanya sekarang ni kita ni perlu makan, perlu Betul. ada orang bilang at least satu piring tu ada, kita perlu apa ya kita panggil tu sepinggan nasi di atas meja tu kan, untuk Mhm. menyediakan tu kita perlu duit. Jadi Betul. kalau
duit tu kita bikin bayar untuk loan. Jadi kuranglah perbelanjaan kita untuk makanan. Padahal kita perlu memberi makan kepada keluarga kita tadi. So dia ada pro and cons lah dalam masa-masa begini. Cumanya bukan kita saja yang menaikkan kadar OPR ni. Dan kejatuhan mata wang kita ni adalah disebabkan oleh US punya Federal Reserve tu. Dia kasi naik secara agresif dia punya OPR lah juga kita panggil. Jadi dia punya US dollar lebih kukuh daripada RM. Cumanya kalau kita pandang dari sudut lain pula, ringgit Malaysia ni lebih kukuh berbanding yen, berbanding mata wang lain. Okay. Berapa kuku dia punya kuku tu? Tidaklah, okay, itu tak apalah gitu. Cuma sekarang lepas bila Puan sudah beritahu saya pasal tu kan, terus saya terfikir ni macam bagus juga kalau faham pasal ekonomi. Puan sendiri, saya percaya Puan sendiri ada loan kan? Ada. Tapi tidaklah senang-senang mau kena kelentong oleh bankers kan kalau begitu. Siapa pun tahu macam mana itu, apa akan jadi begini. Wis. Begitu. Kenapa lah setiap belajar ekonomi dulu aja? Ada juga belajar lah, cuma basic-basic lah kan. Anyway, ada bahkan ada juga mikro makro semua tu okey lah, boleh lah. Tapi masih juga kena kelentong ni, benda macam mana ni? Anyway, okay. Betul memang tidak boleh dinafikan walaupun kita punya transaction setiap hari adalah menggunakan ringgit Malaysia. Akan tetapi kebanyakan kita punya sumber-sumber terutamanya makanan, kalau saya tidak silap macam contoh daging sendiri, kita punya agriculture punya department tu tidak dapat supply demand seluruh negara. Oleh disebabkan itu kita perlu import daripada luar. Dan begitu juga dengan beberapa lagi contoh macam beras pun sendiri tidak mencukupi untuk supply kita punya demand seluruh negara, susu lembu terutamanya dan lain-lain. Macam mana okey, bila kejadian ini berlaku, kita tidak mahu kebanyakan orang akan marah sebenarnya, di mana sepatutnya menteri-menteri ni dorang ni policy maker kan, jadi sepatutnya dorang lebih sensitif dengan benda ni, tapi dorang pula yang kasih adalah macam dulu-dulu lah kan, dorang keluarkan kenyataan-kenyataan yang tidak begitu reasonable untuk rakyat faham situasi sebenar. So kalau bagi pendapat Puan lah, contoh kalau macam harga makanan terutamanya daging dan yang lain-lain tu meningkat disebabkan mata wang tu sendirilah, terutama US dollar dan ringgit Malaysia. So saranan lah sebagai seorang yang pakar ekonomi, apakah saranan Puan, adakah kita perlu ubah kita punya gaya hidup terutamanya dalam pemakanan kah, ataupun kita kurangkan di bahagian yang tidak penting, macam tak payahlah beli iPhone, lagi bagus beli telur satu tray kah, atau macam mana dia punya sepatutnya yang kita boleh kekal dalam track dalam perbelanjaan agar kita punya ekonomi ni terurus lebih mantap lah. Ya, ini kalau keluarkan kenyataan bahaya juga nih. Tidak, okey, kita okey lah, pandangan lah ataupun opinion lah. Kita tidak mau yang terlampau berat kan. So, okey, Puan rasa macam mana yang sesuai? Kalau ialah memang pressure kan, inflasi kan, harga barangan naik kan. So saya rasa semua tidak terkecuali, termasuklah menteri-menteri itu sendiri. Kadang-kadang kita ni terkeluar percakapan yang kurang sesuai dan dia menyentuh sensitiviti terutamanya orang-orang yang sudah struggle, tambah lagi struggle. Macam tidak semestinya B40 lah, orang selalu cakap macam B40 kan, sebenarnya tidak semestinya B40 saja yang struggle. N40 pun struggle juga, T20 pun ada juga struggle dia. Betul. Jadi kita tidak boleh pukul sama rata lah. Dari segi macam pembelian barang tu, mau tidak mau dengan keadaan sekarang
kita kena berjimat. Mhm. Walaupun orang bilang struggle Mhm. dan kita memerlukan makanan tuh, Mhm. tidak ada cara lain lah, kita terpaksa adjust kita punya perbelanjaan dengan keadaan sekarang. Sebab kita jangkakan kalau mata wang ni tidak pulih dalam Oktober begitu, dia akan ada ciri kejatuhan lagi dan kita takut dia mencapai macam RM5 lah begitu. Uish. Harap-harap tidak sampai lah. Hmm. Harap-harap tidak sampai. Kalau sampai Dan RM5, sebab alamak. ada banyak kesan lagi tu nanti harga barang Betul. import naik, segala transportation cost akan naik, kuasa beli rakyat di luar negara pula akan berkurang. Jadi kurang orang akan pergi luar negara, which is dia pro and cons lah. Mhm. Bagus Mhm. juga duit tidak keluar. Mhm. Mungkin domestic tourism akan lebih bagus lah sebab orang lebih suka berbelanja di dalam negara. Hmm. Tapi Kalau lah. mahasiswa kalau lah mahasiswa di luar negara akan terkesan Iya, kalau betul. uh, Tapi apa marah ni baru-baru ini sudah Perdana Menteri sudah announce kasih naik, tapi sebenarnya kenaikan itu pun tidaklah hmm, begitu tinggi sangat. betul. Masih perlu jugalah Banyaklah tekan. inflasi. Harga minyak mungkin akan turun sebab harga minyak berkadar songkang dengan nilai dolar Amerika Syarikat. Jadi bila naik dolar naik, harga minyak turun mungkin akan turun dan nilai mata wang Malaysia juga akan mengalami penurunan. Jadi Ah, ini dia kan dalam masa sekarang ni saya boleh kategorikan tiada kategori lah kita punya keadaan ekonomi global mungkin dia agak prediction sajalah kan. hmm, Secara kasar lah. Okey, dia sila. tidak menentu dah. Oh, wih, bikin takut juga nih bila cerita pasal begini ni kan. Nak terkawin dah kalau begini nih. Alamak. Anyway, okay. Um, Selain daripada keluhan-keluhan macam orang Malaysia tentang apa ni mata wang jatuh lah, itulah, inilah, Hmm. harga barang lah naik lah, itulah. Um, untuk kalau macam harga barang lah, bagi saya lah kan, Hmm. apa yang saya faham lah, sebenarnya harga barang ni dia lebih kepada itu hukum supply and demand sebenarnya. Hmm. So bila mana the demand is lebih tapi the supply is kurang, dan disitulah akan apa ni timbulnya itu kenaikan harga dan yang lain-lain Hmm. macam tu. Hmm. So kemungkinan besar banyak orang yang tidak faham ataupun tidak sedar tentang ini, di mana asal saja barang naik dorang kasih salah itulah, dorang suka menunding jari. Mungkin bagi saya disebabkan dorang punya fahaman dan dorang punya awareness tentang ekonomi itu sendirilah. So Hmm. mungkin puan boleh simplify satu explanation macam mana untuk kita punya listener untuk di episod ni untuk faham harga barang tu sebenarnya bukan itu Kota Menteri kah itu Perdana Menteri sembarangan mau kasih naik dia punya harga begitulah. Hmm. So Okay. yang paling simple Yeah. yang senang orang mau faham. Macam Paling saya simple jadi lah. lecturer kan suruh-suruh aduh. Ini masalah nih begini nih. Nasib sudah tidak belajar kalau tidak habis. Oke, Ya, silakan Puan. kalau basic ekonomi ni memang supply and demand lah. Mhm. Di mana kalau yang basic lah kan kita Mhm. belajar di mana titik pertemuan di antara permintaan dan penawaran demand and supply itu, itulah harga barang pada masa itu, harga pasaran. Mhm. Kalau kita lukis dia punya graf tu ni basic lah. Kalau Mhm. kita lukis dia punya graf tu macam X begitu kan. So di Ah. tengah-tengah X tu Mhm. itu equilibrium, itulah harga Ah, barang pada itulah masa yang itu. saya tidak berapa ingat dulu tuh. Tapi saya ingat ada balik ni malam. Itulah. Oh, Jadi kalau macam um, demand meningkat tu, dia punya demand curve
dia punya graf tu akan shift ke kanan. Macam plus pula kan. Betul, betul. Kenapa? Ini saya harap-harap nanti saya akan collect RM20 satu daripada semua pendengar. Jadi kita mau bayar tu consultation fee lah. Ya. So, Uh, okay, shift ke kanan okay. selepas tu. Kalau dia shift ke kanan, kita akan boleh nampak lah harga barang tu akan naik. Tapi Hmm. kalau saya mau explain further kan, Mhm. um, per inflasi ni, kita balik kepada inflasi. Mhm. Kalau Alamak, terputuslah pula. Kita apa? Kita cuba dapatkan Puan Aniza semula. Alamak. Mungkin lain ada masalah lah. Hello Puan. Putus lagi balik. hello, Ini putus pula. memang ni sabotaj ke OPR ni. Saya rasa OPR mau naik lagi ni. Memang akan naik lagi tu nanti. Okey, teruskan dengan explanation tadi. Iya, harga barang tu ditentukan oleh harga pasaran dengan penawaran lah pada Mhm. masa itu. Mhm. Yang itu kita tidak dapat explain further kalau tiada graf. Ah. Saya selalu suka graf kan, tapi Mhm. itu saja yang saya boleh cakap lah. Kita uh, supplier dia ikut faktor cost Mhm. dia berapa, lepas tu dia saran dengan harga yang sesuai. Bukan Mhm. dia suka-suka menentukan harga barang tersebut. Dan kerajaan juga Mhm. dia ada kuasa untuk menetapkan harga ceiling saja dengan harga lantai. Mhm. Harga ceiling macam contoh harga kawalan itulah yang di Minyak, uh, uh, telur, ayam semua tu minyak, lah. ayam. Yang Ah. itulah harga ceiling itu maksudnya supplier tidak dapat kasih naik lebih daripada yang ditetapkan oleh kerajaan. Hmm. Tapi memang supplier berbunyi lah. Mhm. Maksudnya orang bising sebab orang tidak dapat untung kalau kerajaan menetapkan harga kawalan tu agak lama kan, macam Betul, betul. contoh 1 tahun. Jadi orang bising lah. Tapi kita sebagai pembeli kita rasa okey lah kan harga lebih murah dari pasaran. Betul. Tapi akan berlaku yang masalah yang kita panggil sebagai shortage, um, Hmm. kekurangan. Betul. Sebab orang sibuk membeli. Mhm. Sebab harga dia murah dari harga pasaran. Mhm. Tapi supplier pula mengalami kekurangan supply sebab mahal Mhm. mau jual kan. Okey. So akan berlaku macam black market. Black market ni macam ada Sindiket jual uh, ayam. Tapi ah, ah, dalam iya, black market. Cikuning, cikuning. ya, Dia mau bro, jangan black kasih tahu market, orang. Tapi sebenarnya, black market lah. tapi sebenarnya benda tu wujud. Sebab kalau Ya kita tengok wujud. ada beberapa case, contoh kalau macam di Sabah ni pada PKP yang lalu pun, Hmm. custom ada merampas beberapa kontainer yang mengandungi chicken Ah, wing. itulah tu, So, black market lah tu. yeah. So, Dan orang jual harga mahal dari harga pasaran. tapi Hmm. macam mana mungkin kalau orang yang ketandusan lah betul kan, yang tidak Hmm. ayam, yang mungkin 20 tahun sudah nak makan ayam, terpaksalah dia beli black market kali ya. Kalau Terpaksa kalau orang akan beli. anyway, Orang akan beli juga tu. betul jugalah. Saya terus terfikir, Hmm. sebelum tu, sebelum saya teruskan lagi, sementara sekejap lagi kita mau kasih episod ni episod. Hmm. Apa ni ada ada satu jokes lah. Ini Hmm. benda ni betul lah pernah terjadi di mana um, kalau saya tidak salah ini berkenaan dengan itu COVID yang self test kit tu. Menteri Kesihatan sendiri YB Khairi dia ada cakap pada dia press ceiling dia bilang. And then adalah satu budak ni acah-acah pandai dia cakap it's not apa press ceiling, it's press selling dia bilang. Semua orang kecam dia ni, kesian loh dia. Saya harap-harap tidak lah pendengar saya jadi begitu .
So itulah selling price dan juga ceiling price tu dua benda yang berbeza ya para pendengar. Iya, Saya harap iya jangan betul. confuse lah pasal tu. Okey, tadi Betul. saya masa saya tadi masa kerja saya ada bagi tahu kawan lah di pada malam ni saya akan interview dalam podcast bersama Nilofa Spanggar ni cakap. So dia ada satu soalan kawan ni and then saya tidak Mm, sempat buat research pasal benda ni tapi adalah saya baca sikit-sikit di mana dia macam forum international di antara pakar-pakar mhm. ekonomi berkenaan dengan the Great Reset. Ah, Great reset. So apa nih sebenarnya? Great reset nih kalau yang takat pengetahuan saya lah, belum lagi pakar kan. Pakar Great reset bah. nih Kalau dia belum bisa panggil lagi. pakar sudah tuh. Belum lagi. Ah, Great reset nih kalau yang saya tengok yang Menteri Keuangan kita cakap tu kan, mhm, dengan forum-forum di dunia lah. Great mhm, reset nih puncanya dari COVID tu. COVID tu yang menyebabkan ekonomi dunia terreset semula, macam dari sebelum ni yang kita sudah maju apa semua kan, mhm, tiba-tiba ada COVID, tiba-tiba dunia macam ter-shutdown. Nah, yang itu pula kita panggil great lockdown recession. mhm. Sudah selepas itu kita panggil selepas kebangkitan semula dunia, ekonomi dunia, kita panggil lah sebagai great reset. Nah, punya Oh. reset semua lah. Macam There will be a new uh, policy implemented, lebih ya kurang macam itulah. new policy implemented, apa-apapun semua baru. Lepas tu kita tahu yang dulu macam tourism kan, contohnya Mhm, dulu walaupun ada macam wabak macam SARS begitu, tourism ni tidaklah terlalu terkesan tapi tidak terlalu terkesan. Tapi kali ini dia yang pertama kali 99.99% dia betul, dia terkesan. yang pertama kali jatuh. Dia Hmm, yang kena attack duluan dan dia yang juga paling lambat sembuh dari COVID. betul jugalah. In fact, Uh, uh, ya salah satu juga macam kesan daripada COVID-19 yang mungkin para wanita tidak begitu terasa tapi lelaki rasa lah di mana World Cup tu FIFA World Cup terpaksa ditunda. Jadi yeah, macam tahun depan kali baru dapat tengok bola lagi ni. Tahun depan mungkin yeah. sibuk sudah mana tahu tiba-tiba janganlah kita aja tiba-tiba. Okay, anyway. um, apa sudah saya ambil soalan tadi? Um, berkenaan dengan pergolakan yang terjadi di mana nih di Ukraine dan juga Rusia. Adakah Di mana? ya Ukraine dan Rusia? Ah, Uh, okay. adakah disebabkan pergolakan tersebut sedikit apa ni bawa impact kepada apa ni the economic growth secara global dan sekiranya ya kenapa macam di Israel dan juga dia di Palestin ataupun di Syria dan negara-negara lain pun sebelum ini pernah juga apa ni macam pergolakan tapi tidak begitu impact dia tidak begitu besar pada ekonomi Yeah. secara global. Kenapa Ukraine dan juga Rusia itu membawa agak terasa sedikit impact dia kepada ekonomi kita secara global lah. Ya, sebab kita tahu Rusia ni dia salah satu yang kira pemegang apa ni, apa kita panggil lah, yang macam kalau ekonomi dia pegang juga ekonomi dunia lah. Hmm. Rusia ni kan dia maju dari segi pertahanan kan, Mhm, mhm. dari segi supply. Lepas tu Ukraine pun sama juga. Dan ini memberi kesan pada mulanya pada Eropah. Sekarang masih lagi Eropah terkesan dengan lebih besar lah daripada kita. Oh. Diorang mengalami inflasi yang sangat tinggi Mhm, daripada kita. Sebab bila sudah Rusia Ukraine ni berperang, mhm, supply akan terputus mhm, kan.
Mhm. Dorang sibuk sudah supply untuk peperangan. So bila mana negara-negara yang berurus niaga dengan Rusia ataupun Ukraine ni, Hmm. of course lah dorang akan terputus supply, Mhm. supply disruption lah orang panggil kan. Mhm. Jadi bila sudah supply itu sudah terputus, dorang macam negara-negara ni akan terpinya-pinya lah. Alamak, Rusia sudah fokus kepada peperangan. Mana lagi Hmm. mau sibuk pasal ekonomi kan, mungkin ada lah. Tapi tidaklah macam dulu kan yang tiada peperangan ni. Sekarang ni dia sibuk mau menghancurkan Ukraine dan Ukraine Ya. pun sibuk untuk membalas balikan. So mana ada orang mau fikir lagi untuk berurus niaga, ada bukan langsung tiada kan. Ah. Tapi memang terputus bekalan lah. Itulah yang punca sebenar ekonomi Eropah terkesan sedikit. Putus lagi. Saya tidak pasti sama ada adakah saya punya internet, saya punya line. Tapi tidak apa, kita cuba. Okay, dia memang macam tu. Mana-mana ingin berjaya mesti ada masalah ya. Putus lagi. Kenapa tu? Saya rasa ini disebabkan Ukraine dan juga Putin. Ini podcast pasal Rusia ni mana bagus ni, potong. So Iya, Pak. saya boleh sifatkan di mana kita punya perbincangan pasal tadi pasal Ukraine dan juga Rusia tu, bila mana terjadinya peperangan tu sendiri, dua negara ni memang tidak asing lagi dalam memainkan peranan sumber untuk pembangunan ekonomi secara global lah. Kalau saya macam yang saya tahu, Rusia sendiri memang dorang ada supply gas juga kepada beberapa negara, dan petrol kepada beberapa negara di Eropah. Begitu juga dengan Ukraine, hasil tanaman apa ni, agriculture pun masif jugalah dorang di situ. Jadi mungkin begitulah dia punya impact tu lah, sampai harga iPhone pun mencanak. Tidaklah. Iya, betul. Uh, itu jugalah ada kabar angin juga yang buat masa ini kerajaan Taiwan dan juga kerajaan Republic of China dalam macam ada masalah, ada pergolakan, ada tidak persefahaman di antara mereka, dan ada beberapa macam saya baca ada beberapa di Twitter dan juga di forum, ada beberapa sumber diorang boleh cakap ini because of misunderstanding antara satu dan lain ni, Taiwan dan juga China boleh leads kepada pergolakan sama seperti di Rusia dan di Ukraine. Ini sesuatu yang sangat impact dia tu, sebab ini Asia di kita, sedangkan Eropah begitu jauh pun boleh terasa. Ini kan pula kalau secara dalam Asia sendiri kan. So Betul. okay, saya masih ingat lagi dulu masa attend kelas Dr. Asri. Shout out to Dr. Asri, cerita pasal international relation, dan beliau pernah berkongsi dengan kami di mana pakar-pakar ekonomi selalu predict ataupun menjangkakan akan akan berlakunya kegawatan ekonomi. Dia ada dia punya pattern dan dia ada dia punya circle setiap, kalau saya tidak salah, 10 tahun ke ataupun 15 tahun dalam satu tempoh tu. So bagaimana kalau tidak keberatan lah mau tanya sama puan ni kan, macam mana orang-orang yang pakar ekonomi boleh predict benda tu? Adakah orang bergantungkan pada graf semasa ataupun macam mana orang boleh predict? Kalau orang boleh predict awal, kenapa kau tidak bagi tahu, okay, this is what you need to do, jangan buat begini supaya kita tidak terjerumus ke ekonomi punya masalah. Kenapa? Dah boleh mungkin minta sedikit pandangan? Iya, kerja-kerja ahli-ahli ekonomi memang mempredik je lah. Tapi kebanyakannya kalau ahli politik, kadang orang tidak percaya dengan apa yang ahli-ahli ekonomi perkatakan. Jadi Betul? itulah macam sebelum ni, masa COVID tu, sebelum kita pergi yang Taiwan tu kan, masa COVID tu pun ahli-ahli ekonomi telah menjangkakan inflasi akan mencanak naik selepas COVID ni, dan
memang betul-betul terjadi kan. Betul? Dan uh, mungkin juga akan terjadi satu situasi yang selalu saya tekankan dalam saya punya penulisan. Satu situasi yang kita panggil sebagai stagflation. Maksudnya dalam masa yang sama unemployment rate tinggi Mhm. dan inflation rate juga tinggi. Wah, ini kalau itu jadi Bersama-sama. masalah. Begitu. So dia akan dalam kalau saya baca kan dalam di ekonomi ataupun dalam International Monetary Fund punya blog tu, dia menjangkakan akan ada krisis ekonomi lagi sekali dalam Wow. uh, akan ada krisis lagi sekali dan disebabkan oleh masalah-masalah geopolitik lah selain daripada US apa ni Ukraine dengan Rusia, Mhm. China dengan Taiwan ni yang apa ni mau mencerobot Taiwan dan macam-macam lagi. Hmm. Betul lah. Sebelum ni China dengan Hong Kong kan Ya. ada problem tu. Mhm. Sekarang lagi China dengan Taiwan. Taiwan lagi. Hmm. So kawalan ke atas Taiwan. Dorang mau apa? Kawal sekat Taiwan ni. US pun join sekali. Ya. So inilah masalah dia ada campur tangan luar kan. Mhm. Itulah yang menyebabkan apa ni berlaku krisis seperti ini dan kita takut krisis ini akan menjadi besar dan akan menjadi seperti yang dikatakan tadi itulah yang macam Ukraine dengan Rusia. Hmm. Tapi Malaysia akan terasa juga tu akan ada ancaman dan memang kita bersedialah yang setakat yang saya tahu kita bersedia dengan sebarang ancaman daripada pergolakan-pergolakan yang berlaku di berdekatan dengan kita lah kan Asia Hmm. ni China dengan Taiwan ni Kira dekat dengan Taiwan tuh kita lah. dekat juga tuh. Iya dekat. Ah. So kebimbangan utama kita adalah macam lompang keselamatan melibatkan ketiadaan aset pertahanan terpenting Hmm. di perairan maritim negara tetapi um, kita cubalah kan Malaysia akan cuba juga untuk apa ni mempertahankan kita punya perairan lah terutamanya. Hmm. Itu Ini yang saya boleh ini kupaskan lah untuk pergolakan-pergolakan ini yang masalah begini besar ni. nih. So dia geopolitik. So Hmm. kita dari dulu ada pergolakan geopolitik ni daripada zaman George W. Bush lah. Sebelum dia lagi kan Donald Trump Hmm. dan sekarang Joe Biden kan Yep. Presiden US kan. So Mhm. mana-mana pun ada je orang campur tangan. So itulah kalau tidak keterlaluan kalau kita cakap orang dulu-dulu cakapkan US ni macam buah kanak. Macam apa saya mau cakap ini bahasa orang tua-tua ni. Ah. Dia macam apa kita panggil lah buah kanak tu. Tahu-tahu kan tu buah kanak? Baru pertama kali kena tanya nih. Ah, Saya macam apa? Saya masih berpikir. buah ni dia kalau kita makan Hmm. akan terus merah bagi kita punya mulut. Oh itu, oke. Iya, Itu itu saya tahu. buah Tapi kanak. Dia macam buah ada biji di dalam. Itu hmm, buah kanak. So kalau orang tua kan selalu dia sebut ini buah kanak ni macam bukan juga tali barut tapi bila dia campur tangan dalam sesuatu pergolakan, hmm, pergolakan tu akan jadi besar. Begitu. hmm. Saya jumpa sudah. Oke, Iya, begitu pula. begitu. Weh, Iya. oke, masalah nih. Tapi apapun kita pasti kita percayalah di mana kerajaan Hmm. Malaysia memang selalu dalam landasan yang tepat dan betul lah untuk setidak-tidaknya Iya. menjaga ekonomi dan juga rakyat lah. Walaupun kita Hmm. dalam masa 5 tahun ni sudah tukar 3 kali Perdana Menteri, tapi kita masih yakin dengan kita punya pemimpin.
Hmm. Kita yakin je Ya, kita. adakah disebabkan ketidakstabilan tapi ini mungkin saya pun ialah ada terpalit sikit dengan mana adalah satu parti politik ni kan. Jadi Ah, bila kami selalu juga cerita-cerita ada beberapa tidak kira sama ada parti kerajaan ataupun parti pembangkang, kami selalu mm, bercerita di mana ketidakstabilan ekonomi ketidakstabilan kestabilan politik di Malaysia sekarang ini mm, menyukarkan kita untuk bangunkan kita punya apa ni ekonomi lah terutamanya di Malaysia sebab betul. investor tidak mau masuk. Kau Mm, dalam satu term mau 4-5 kali kau tukar kau punya menteri perdagangan. So mm, macam mana orang mau previous yakin. menteri kita okay, kita set beginilah and then tukar lagi menteri baru buat lagi paperwork baru ditukar Mm, lagi buat lagi paperwork baru. So disebabkan itu kalau kita tengok macam negara jiran Indonesia, Elon Musk sendiri dia sudah bermula untuk apa ni merancang untuk buka invest dia punya company di Indonesia. Begitu juga mm, macam Google sendiri sudah pindah ke dorang punya HQ dari Malaysia kalau saya tidak salah pindah pergi Singapura dan lain-lain ya lagi. betul. So pada pendapat puan uh, berapa pentingkah sebenarnya politik berkait rapat dengan ekonomi? Mm. Kita boleh katakan sebenarnya politik dengan ekonomi ni adik-beradik sebenarnya. Woi, So rapat tu. kalau iya, sebab kalau ikut sejarah kan, Hmm. ekonomi ni sebenarnya tercambah Hmm. apa bahasa Melayu dia? Dia start dengan politik dan di dalam politik tu, ini sejarah ekonomi ya, sejarah Hmm. munculnya perkataan ekonomi tu dia sebenarnya start dengan politik. Hmm. Tapi dalam orang-orang politik tu ada yang berhaluan kiri. So yang berhaluan kiri inilah yang mewujudkan term ekonomi ini. Jadi pada Oh. masa tu dia terpisahlah, politik dan ekonomi terpisah. Tapi sebenarnya asalnya diorang ni adik-beradik. Aha. Jadi apa-apa yang ahli politik buat, Hmm. ekonomi akan terkesan. Ah. Apa-apa pun yang ahli politik utarakan, apa-apa pun yang ahli politik buat polisi dan orang memang polisi maker, Hmm. semuanya melibatkan ekonomi. That's Ah, why macam okay. Dr. Firdausi kan dia punya bidang tu politik ekonomi. Oh Ya. ya. Oh ya ya Uh, ya ya. bidang, Dr. Firdaus ya. uh, Politik ekonomi. bidang dia political economy. So kalau saya pernah tanya dia tu kan, Hmm. dulu-dulu lah masa uh, dia baru balik dari Bristol, Hmm. dari UK kan. Hmm. Dia bilang, uh, macam mana? Apa yang saya tanya tu, saya cakap, macam manalah politik ekonomi? Dia bilang, tell me, dia bilang, apa yang tidak melibatkan politik? Dia bilang begitu. So maksud Oh. dia, semua benda ni, Hmm. kita cakap lah bidang apa pun, dia melibatkan politik. Semuanya melibatkan politik. Jadi, uh, kita boleh tahulah kan Betul. kaitan politik itu sama ekonomi macam mana. Dia Hmm. sangat berkait rapat. Tengoklah macam di Sabah ni sendiri kan. Hmm. Oleh kerana kita punya politik ni agak, saya kata, tidak stabil tu agak melampau lah. Macam, Tapi mungkin tidak ke arah politik matang lah kali ya. ya betul. Dia sama Ah. sejak dari zaman dulu. Macam Mhm. family saya pun banyak yang terlibat dengan politik-politik ni. So dia Mhm. punya tidak ada yang baru orang bilang. Macam Stagnan lah dia punya pembangunan politik ni eh, sebenarnya. iya, pembangunan politik dia punya cara membangunkan politik itu sama saja dari Mhm. dulu, dari Mhm. zaman siapa-siapa pun Betul. um, Itu saya setuju. ketua menteri, siapa-siapa pun pemimpin lah. Mhm. Sama saja. Tapi kita tidak nafikan yang kemajuan-kemajuan itu setiap tahun ada. Betul. Cuma masih ada yang tertinggal. Masih ada yang Terutamanya tertinggal. tapi lah kita cakap nanti kita kena ban kita punya podcast susah lagi. Tapi ya betul Ya, itu kita kena berdiri di bumi yang rata
di Hmm. sama langit yang tinggi. Kita kena sebenarnya itulah hakikat dia. Dan Ya. diharapkan pendengar-pendengar podcast ni, Jazz and Co podcast dapatlah satu input yang baru. Sebenarnya berapa pentingnya ekonomi itu, di samping pentingnya ekonomi itu, kita masih juga bergantung dengan politics untuk Mm-mm. menikmati kestabilan ekonomi, kestabilan politics. Betul. So itu semua Tidak benda boleh tu, dipisahkan. iya betul. Semua benda tu adalah tanggungjawab kita bersama sebenarnya. Itu Hmm. yang patut kita kena ada awareness lah, di mana contohlah kalau dari perspektif politics kita sendiri ya, kita Hmm. tidak pasti, kita tidak mau ambil tahu pun, kita tidak, or even mungkin ada yang tidak mau keluar untuk mengundi pun sebenarnya. So Hmm. Betul. bila kita tidak ambil tahu, bila kita tidak contribute pada sesuatu, terutamanya politics ni, bila elected orang yang salah, di situlah Hmm. terjadinya Betul. pergolakan. Di situlah juga dia punya Hmm. ekonomi itu tidak stabil dan macam-macam lagi. Hmm. So, nah tiba-tiba kita cerita pasal politik sudah nih. Masalah kita kalau begini nih. Tapi Dapat kita politik yang inilah, kita cerita yang general lah. lebih kepada Memang kesedaran lah. yang lebih kepada awareness lah, banyak yang tidak mau mengundi Betul. kan. So, So undi lepas 18 tu sudah orang juga ni. orang juga yang komplain itu Betul. ini, tapi orang tidak jalankan tanggung jawab. Hmm. Dia Itu cakap masalah sekarang. kebanyakan orang ni, relang kalau setakat saya main undi, apa yang saya boleh ubah satu Malaysia ni sebenarnya tinggi. Betul. Satu undi itu kalau draw, contohlah 500 400, disebabkan kau punya satu undi, dia kira lah balik kira undi 100 kali pun, kau punya satu undi itu yang kasih menang tu orang. Dan kalau orang Betul, tu betul adalah orang sangat. yang orang yang penting, orang yang betul, orang yang fokus kepada pembangunan ekonomi, macam kita punya Puan Hmm. Herniza ni, tidak Eh, salah kan, contoh. Ah, contoh. so saya tertarik dengan ini last sebelum kita apa ni, kasi habis kita punya episod ni. Saya tertarik dengan satu, kalau saya tidak salah macam tahun lalu kali ni, ataupun tahun ni, di mana Puan Nelofa sendiri, ada tulis satu artikel, ada mungkin di Temu Ramah lah, diwawancara oleh Daily Express dengan dia punya tajuk dia tu Specific Goals, Strategies Needed to Free Sabah from Poverty. Kongsikan saya Hmm. satu strategi yang dapat, kita cakap jangan dulu Sabah dari poverty lah, tapi satu strategi untuk kerajaan negeri Sabah Hmm. implement supaya lebih banyak kita punya, kalau rakyat terlalu besar, okeylah, satu strategi yang boleh membantu membangunkan kita punya pendidikan, sistem pendidikan dan fasiliti pendidikan di Sabah. Oh, sistem pendidikan. Oh, ini kalau Dr. Asri dengar ni, dia berkait rapat dengan pendidikan ni. Ya betul, dia menteri apa tu, pegawai khas kan. Tapi mungkin lah Dr. Asri ada masa kan dia sibuk tu KL KK, mana ada masa. Ya, Mana dia dengar kalau ni. Tapi kalau dia dengar, hi sir. halo. So okay, Um, satu lah, hmm. satu saranan lah. Hmm. Ini macam saya pernah kena tanya, itu yang Daily Express ambil tu dari Bernama. Saya Mhm, kena temu ramah oleh Bernama. mhm, Lepas tu saya pernah kena tanya dalam conference lagi yang apakah strategi untuk yang pendidikan ni lah. Sebab sebelum So, puan sambung, macam ah, salah satu daripada kita dapat lihat, sebab pada masa Singapura keluar daripada Federal of Malaysia, Singapura hmm, dengan tidak ada resources, in fact sampai hari ini pun dorang punya air bersih pun dapat daripada Malaysia. iya, Tapi disebabkan dorang invest certain amount kepada pendidikan, dan itulah hmm, hasilnya dia punya long term investment tu. Tengok Singapura hmm, lebih maju, dorang punya mata wang lebih kukuh hmm, hmm, dan lebih pesatlah pembangunan ekonomi dia. Jadi ini penting sebenarnya untuk semua orang sedar hmm. kenapa Penting satu. lah Hmm, untuk kita invest dalam pendidikan ni. Semuanya
bila kita mau invest dalam pendidikan, kita perlu betulkan dulu kita punya, bukan betulkan, kita perlu perkasakan dulu kita punya um, kemudahan Mhm. macam internet, pendigitalan, Mhm. jalan raya, api, air, semua tu. Mhm. Itu kalau kita mau invest, kita perlu invest sekali dengan pendidikan lah. Dan saya rasa kita perlu invest lebih juga untuk pendidikan, terutamanya di Sabah ni. Dan Mhm. saya tengok sebenarnya banyak ya strategi-strategi yang telah insentif dan inisiatif yang telah diperkenalkan kepada pendidikan di Sabah. Mhm. Tidak kiralah dari kerajaan negeri ataupun kerajaan pusat, orang memang ada strategi-strategi yang banyak untuk membangunkan pendidikan ni. Mhm. Cumanya dari segi pelaksanaan tu, dia tidak ada mekanisme untuk memastikan bahawa pelaksanaan itu berjaya. Memang Mhm. ada, tapi pelaksanaan itu tidak secara menyeluruh dan selalunya saya akan sebut perlunya outreach program Mhm. macam turun padang Mhm. begitu untuk melihat sendiri bagaimana keadaan Betul. pendidikan, keadaan sekolah, keadaan dia punya utility, api, air, adakah tidak, macam mana. Mhm. Itu kita perlu perkasakan lah dia punya yang kemudahan-kemudahan asas kalau di Sabah ni. Di bandar mungkin tidak ada masalah, tapi di luar bandar, tapi di bandar pun Ada juga jalan masalah raya sebenarnya. ada juga masalah dia sebenarnya. Cuma tidak impact dia Cuma terlalu besar lah. impact dia tidak terlalu besar. Kalau macam di luar negara, di luar negara pula, di Luar bandar. rural area, Mhm. luar bandar. Macam ada yang pergi sekolah pun tidak pakai kaki sekolah sebab jalan dia tanah merah, berlumpur. Betul? Dan banyak lagi lah yang kita boleh nampak sendiri sebenarnya Mhm. kalau kita turun padang. Mhm. Dan saya rasa kalau lebih banyak lagi program-program turun padang ni, kita akan lebih banyak awareness tentang kekurangan-kekurangan sistem Hmm. apa ni, bukan sistem, apa ni, kemudahan pendidikan kita. Okey. So, saya rasa kita perlu melabur lebih untuk pendidikan negara kita ni untuk menjamin apa ni, uh, human capital kita lebih Berdaya saing lah. lebih iya. Okey, saya faham. So sebenarnya Hmm. penting untuk saya berharap lah mana-mana ahli politik ataupun Hmm. sentiasa sulit yang yalah yang bekerja dengan orang politik, um, Hmm. jangan masa mau dapat undi saja baru kamu rajin turun padang, outreach sana, outreach sini. Apa yang kamu buat masa kamu berkempen tu, silalah buat benda tu untuk bekerja. Maksud saya kalau mau buat satu development plan untuk kita punya pendidikan ataupun kira-kira apa juga agensi kerajaan atau kementerian, sila guna effort yang sama macam berkempen masa pilihan raya tu untuk buat tu outreach dan juga buat tu development planning supaya kamu Hmm. betul-betul nampak. Jangan sekadar kau dengar dari kau punya advisor, oh begini-begini sana, okey betul sebenarnya. Padahal sebenarnya realitinya tidak. So Iya, betul. please, terutamanya orang-orang politik lah, saya harap. Tapi saya tahu ada satu dua orang juga nih yang dengar. Jadi saya mengharapkan kamu kasih sampailah nih benda supaya masalah dia bukan kebaikan untuk saya. Saya bukan lagi di sekolah bangku sekolah. Saya sekarang di Hmm. bangku gaming chair yang lebih selesa. Oh, saya tidaklah. Tapi um, human capital itu sendiri. Kau punya anak, saya punya anak, dia punya anak. Iya. Uh, Takkan kita ni bukan orang berada mau hantar apa ni anak-anak pergi international school, pergi overseas untuk dapat Betul. keistimewaan itu pendidikan yang lebih Hmm. lebih berdaya saing di market nanti. So uh, yalah kalau boleh buatlah yang begitu supaya sebab saya ingat lagi tahun 2018 dulu saya pernah sekali kena interview oleh Astro Awani sebab masa Hmm. itu untuk bajet 2019 Hmm. kepada Kementerian Pendidikan sendiri dia mencecah hingga 60 bilion yang tertinggi dalam sejarah. Hmm. Tapi Hmm. disebabkan mungkin salah satu dia kita nampak juga dia punya revolution lah pakai
apa nih kasut hitam, sokin hitam. Iya betul, Ya. itu dia memang revolution dia agak ni lah, Hmm, agak drastik kan. Cuma ya. itulah tidak panjang dia punya tempo. Ya, so saya sebenarnya mengharapkan lebih banyak khususnya Sabah dan Sarawak lah, terutamanya di Sabah lah Hmm. negeri kita kan. Saya mengharapkan lebih Hmm. banyak pembangunan yang sangat pesat lah, terutamanya di sektor pendidikan. Tapi buat masa Hmm. ini, yalah kita faham lah COVID. Tapi sebenarnya COVID tu tidak patut dijadikan alasan. Kita tengok macam apa ni baru-baru ni viral orang panjat pokok mau dapat internet. So Nah, itulah. sebenarnya pendidikan yang lain-lain tu tak apalah, biarlah orang struggle. Tapi kalau pendidikan kita jaga bagus-bagus, saya rasa kita boleh jadi negara maju sebenarnya. Paling Itu last. dia harta harta kita bah. Betul. Kalau kita Hmm, tidak harta yang banyak, tapi pendidikan itulah harta kita untuk masa depan. itulah. Saya ambil degree lah ni next year. Part time pun tak apalah. Ekonomi. Bisa. Okay, paling last. Apa pandangan Puan tentang perkembangan digital itu sendiri dalam pertumbuhan ekonomi kita? Sama ada kita cakap di secara nasional dulu lah. Adakah apa pandangan? Adakah dia bagus ataupun dia boleh mendatangkan satu keadaan di mana mungkin ada black market ataupun ada hidden income yang dorang tidak dapat, kerajaan tidak boleh trace dan itu merugikan kerajaan atau apa pandangan Puan? Pendigitalan. Ya, Pendigitalan ni besar. Kita kalau dari segi nasional tu, pendigitalan memang sudah maju macam luar uh, negara. Dia maju macam di di Taiwan lah. Itu sudah pasti. ya Hmm. di Taiwan, Okey, kita Jepun, ambil Korea. e-commerce dulu lah, e-commerce. Apa? E-commerce yang macam Shopee-Shopee gitu. E-commerce. Ya, sebenarnya banyak lagi tu. Bukan e-commerce ya. Hmm. Hmm, banyak lagi. Saya Banyak terlupa sudah apa dia ya, punya in ni fact macam MHEC platform M platform dia kan. mhm mhm Kalau Sabah sendiri pun sebenarnya ada banyak platform yang kalau saya tengok berita kan ada banyak platform yang kita perkenalkan untuk SME lah terutamanya sebab SME kita tahu dia ni orang bilang perlu perlu nadi bantuan uh, dan perlu juga ya bantuan Nadilah dan of course. nadi pembangunan sebuah negeri ataupun sebuah negara sebab dia apa ni kita panggil dia sebagai penyedia peluang pekerjaan yang signifikan. Mhm Jadi sebab dan C20 balik lagi hmm C20 orang memerlukan yang SME ini untuk menjalankan orang punya perniagaan dan mhm sebagainya. Jadi pendigitalan ini amat penting untuk memperkasakan lagi SME, memperkasakan lagi usahawan, memperkasakan lagi bidang-bidang perniagaan yang lain dan mungkin akan ada bidang perniagaan yang baru mhm dari yang wujud daripada pendigitalan ini. mhm Tapi itulah kalau di peringkat nasional, di peringkat Malaysia, dia tidak sama rasa atau kemajuan pendigitalan ini. Dan betul. kalau kalau di KL jangan cakaplah memang maju lah. Iyalah. Tapi kalau negeri-negeri tidak semestinya Sabah tau. Hmm Macam negeri-negeri ada 5 negeri yang kurang membangun seperti yang dinyatakan dalam rancangan Malaysia hari itu. hmm Ada 5 negeri lah iaitu Kelantan antaranya lah Kelantan, Kelantan, Sabah, Sarawak kan. Kedah. So Kedah Hmm antara negeri yang kurang membangun. So orang ni kita lah termasuk kita sekali mhm pendigitalan ni agak kurang. Itulah wujudnya macam kita yang struggle sampai ke atas pokok macam sampai ke atas bumbung kan hmm. untuk mencari apa tu? Oh, Mencari yang atas bumbung tu saya tahu internet. siapa. Itu sampai kena bawa di parlimen lagi. Itu bukan alang-alang. Kalang-kalang kan. Ah, Terus dia jadi macam sekarang tu. ah. Okey, teruskan Puan, teruskan. Ya. So, pendigitalan ni itulah tapi untuk kita memperkasakan pendigitalan ni kita kembali juga saya selalu tekankan untuk memperkasakan digitalisasi ni
kita perlu juga memperkasakan sekali kita punya balik lagi saya cakap tentang yang jalan raya, Mhm. segala kemudahan asas ni lah. Sebab Mhm. untuk jaringan jalur lebar yang mantap, semua pun kemudahan pun perlu mantap juga kan, betul Betul? tak? Betul? Semua perlu mantap. Macam mana katakan di rumah tidak dapat saluran internet, kena pergi bandar. So kalau jalan di bandar tidak bagus, so macam mana? Macam mana mau katakan kelas online, so Hmm. macam mana? Hmm. Tidak dapat kan? Betul? Macam Betul? mana dia mau dapat ilmu? Lepas tu katakan mau hantar nota pun tidak dapat Betul dengan juga. student tu. So macam Macam mana mau isi tidak. island? Masih ada island lagi kan sekarang? Tiada. Sekarang Alah, you future sudah. tertinggal jauh. Sekarang Tua tukar sangat. sudah you future. Oh, you future sudah? Oh, I Iya, seven. betul. Okey, okey. Dah mantap Jauh lah. sudah. Jauh oh, betul-betul. Ya, dapatlah jangan cerita lah. Tahun bila kamu ni di YTM? Ah, KK 2016 sampai 2018 lah. 16, 17 apa. Hmm. Sepatutnya 2017 settle, cuma ada satu semester tu dia ada gap year. So 6 bulan ke? 6 bulan cuti disebabkan degree dan diploma diuniformkan sekali dia punya masa Oh ya pengajian tu. ya ya. Zaman tu yang combine yang lain-lain tu kan. Iya, betul. So memang berebut kelas lah. Ada juga saya pernah sekali ada satu event. Saya Hmm. pernah clash dengan business punya faculty punya student di mana kami buat AGM, at the same time dorang pun book hall yang sama juga. So Oh, adalah bilang konflik, bukan je konflik lah, cuma yalah mana tengok-tengok lain-lain sikit, tapi itu pas is pas lah. Manusia kan tidak sempurna. hmm. Tapi ya memang tapi saya nampak sekarang pun kita punya campus tu tak boleh sebut nama nanti sensitif kan. Ada sudah dia Hmm. punya atap. Kalau dulu Iya. hujan-hujan je. Hmm. Untunglah. Bayangkanlah zaman-zaman kami lagi macam mana. Oh ina, lagilah masalah. Saya dulu 2003 gitu. Ui, oh 2003 saya buat apa? Saya masih beringus lagi oh. Lari-lari lah mungkin. Tidak juga lah 2003 saya Datanglah masa musim-musim konvo minggu depan. segan mau pergi sana minta puji je. Sudahlah semua orang sibuk. Mau pergi minta puji lagi kacau-kacau. Dapat ya. Oh, konvo sudah minggu depan. Tahun ni konvo ada beberapa kali lah untuk uh, Kali ni apa dia ni. punya konvo sama macam yang zaman-zaman kita ataupun setakat gambar di green screen je? Sama macam yang biasa punya konvo. Oh, okey lah. Tapi pakai mask lah So kan. konvo ada beberapa kali lah tahun ini sebab mau cover yang tidak terkonvo tu kan. Oh, mesti kurang huru-hara lah semua ni. Kurang tangan lah ni kalau begini ni. Itulah itu. Tapi ada pengalaman sudah lah. Ya, Iya. melalut pula kita cerita pasal benda lain. Ai, Okey. melalut sudah. Apa ni? Okey, sebelum tu kita sound effect lo. So, apakah harapan Puan sendiri sebagai seorang yang bergelumang sudah sekian lama dalam pengajian dan juga penganalisa ekonomi itu sendiri, satu harapan lah untuk mana tahu ada orang-orang yang berkepentingan dengar kita punya podcast ni. Satu harapan Puan tentang kita punya pembangunan ekonomi khususnya di Sabah. Harapan saya kita teruskan saja inisiatif-inisiatif kerajaan itu dan pentingnya ada mekanisme untuk kita melihat pelaksanaannya itu berjaya ataupun tidak, dan paling penting kita utamakan yang pembangunan luar bandar. Dan bila kita utamakan pembangunan luar bandar terutama dari segi pendidikan dan pendigitalan dan juga kemudahan-kemudahan asas, sudah tentu kita akan dapat mengeluarkan Sabah terutamanya khususnya daripada belenggu negeri termiskin.
Betul. sebab kita kan antara negeri yang dikira sebagai pemimpin. So harapan saya akan ada lagi inisiatif-inisiatif lain dalam budget 2023 ini Mhm. nanti untuk Sabah, untuk kita lebih majulah di masa hadapan dan mencapai uh, negeri bukan Mhm. negara mungkin ya, Lain negara sikit lah. berpendapatan tinggi, Mhm. negeri Negeri lah. berpendapatan tinggi berbanding negeri-negeri lain. Mhm. Ya, itulah Baiklah. harapan saya. Okey, baiklah. Terima kasih Puan kerana sudi meluangkan masa sudah 1 jam lebih. Dan untuk para pendengar jangan lupa kamu boleh follow kita punya Puan Riza di mana kalau Instagram ke Facebook Puan kalau dorong mana tahu mana ada soalan-soalan tapi jangan tanya Oh, soalan banyak-banyak lah. Kalau kamu mau tanya soalan kamu masuk di punya kelas sajalah. Ataupun di Facebook je lah, boleh Facebook tag nama. Hmm. okey. Boleh tag nama Herniza ya, ada je Facebook. Tapi Facebook lama saya tu sudah tidak ada. Mhm. Oh, Di kena sana hack kau yang kan? banyak, ya kan hack. Inilah kalau orang famous nih senang kena hack bah. Sub famous Tidaklah, banyak Pak. orang mau guna tu platform untuk memfamouskan diri di orang lain. Oh, saya ada satu soalan. Ini tidak kena mengenai Ah, dengan politik atau apa-apa. ah, Saya bilang dari tadi last kan, tapi ini yang paling last. Siapa yang bagi apa nama tu? ni Roxanne? Oh, bapak saya. Oh, ada cerita ke di Ah, sebalik tu nama? dah bapak saya ni pemuzik, bah. Oh, mantap. Zaman dulu kumpulan The Glaciers. Diorang Wow. agak famous lah masa dulu. Mhm, mhm. Zaman-zaman yang ah, tahun berapa? 70-an, 80-an Oh, begitu. ini Dorang, zaman-zaman dorang, The Blue Jeans nih. iya, dorang lah tu. Oh, Dora. Da, Legend nih kalau begini. dari Blue Jeans tu keluarlah Glaciers. Oh, yalah macam Iya. macam tadi teori politik tu lah ada tidak sefahaman jadi orang buka lah ekonomi begitu. Kalau kamu interview bapak saya kan, Ah, dia lagi lagi kritikal dia punya pendapat tentang ekonomi tu. Saya suka dengar oh, kalau kami bercalling lah. Sebab oh, dia di US bah. Dia di oh, US. alamak, jauh juga dia. Woi, dia jadi artis Hollywood. Oh my gosh, mantap Tidaklah lah. jadi artis sekarang. Hmm, Dan dia berhijrah ke sana. Jadi dia punya pendapat tu saya rasa dengan pengalaman dia di sana dengan di sini dia agak kritikal lah. Macam oh dia punya itu pendapat tu kita macam oh ya kan, oh ya. itu betul juga lah ya. Sebab bila kita luar daripada kita punya comfort zone ataupun di luar daripada kita punya Exposure dia kepompong lain ya kan. exposure dia Hmm. sangat lain. Hmm. Jadi apa-apa pun sekali lagi terima kasih Puan kerana sudi. Saya sebenarnya ada lagi banyak soalan nih mau tanya pasal industri 4.0 dan macam-macam tapi mungkin Wah, banyak. kita boleh sambung nantilah mungkin episod Ya, seterusnya boleh-boleh. kan. Apapun terima Ya. kasih kerana sudi. Oh cuti pula sekarang kan. Patut pagi bagi kita Ya. punya recording nih barulah. Alah tapi kalau Ya, pagi pagi pun boleh, Bang. okey okey. Nantilah saya ingatkan masih ada kelas bah sekarang. Rupa-rupanya Oh, Sam dah. tidak. Okey lah. Apapun Hmm. terima kasih, jutaan terima kasih Tania dan Sama-sama. semoga lepas ni kita boleh betul-betul yang duduk di meja. Tunggulah kami ada budget, saya ada budget tu lebih-lebih sikit. Mana tahu boleh rent office, boleh buat something yang ada video setup semua kan. Boleh, Bang. Boleh Harap-harap beli sound card semua kan. jadi harap-haraplah boleh membangunkan ini ekonomi podcast. Dan kita boleh lepak, kita boleh cerita Okay. lebih dalam mengenai ekonomi. Sebab saya percaya terutamanya pendengar-pendengar Jazz Co podcast terima kasih kerana masih lagi stay tune dengar sampai habis kita punya episod kali ini. Saya dan juga Puan sendiri berharap agar kami dapat injek sedikit input kepada anda agar anda dapatlah gambaran sedikit apa tu OPR dan yang lain-lain kenapa ekonomi begini kenapa orang politik begitu setidak-tidaknya kamu tahu pertama hak kamu dan kedua apa yang anda patut lakukan terutamanya bila berhadapan dengan krisis ekonomi dan juga lain-lain. Baiklah itu dulu untuk kita punya episod yang ketiga ni. Terima kasih Puan sekali lagi dan kita jumpa di episod seterusnya and
Take care everyone. Selamat. Yalah, stay safe. Bye bye.